Hello, assalamualaikum semua. Bertemu kembali di Rosni Bahari Channel. Hari ini saya nak sharing resepi double cheese, ya. Double cheesecake sangat sedap, ya. Okey, mari kita lihat bahan-bahannya. Okey, untuk bahagian bawah sekali kita perlukan satu layer sponge cake, ya. Nanti nak letak bahagian bawah. Gula, tepung kek, dark coklat yang telah dicairkan, cream cheese, whipping cream ataupun fresh cream, satu telur, ya. Okey, mula-mula sekali ambil sponge cake, ya, masuk dalam ni. Okey, kemudian ketepikan dulu, ya. Kemudian mixer cheese cream dengan gula, ya. Kemudian masukkan telur. Masukkan whipping cream ataupun fresh cream. Masukkan dark coklat ni yang dah cair tadi. Masukkan tepung kek. Gaul sebati. Bisa, eh. Okey, dah sebati, ya, semuanya. So, dah, ya. Okey, adunan kita dah siap dengan gaul dengan cantik. Kemudian masukkan dalam masuk dalam sponge kek coklat tadi, ya, yang kita dah letak dalam loyang tadi. Okey, sekarang masukkan. Bismillah. Okey, kita dah masuk adunan dalam loyang tadi. Dah habis, ya. Kemudian kita bakar guna double boil, ya. Lebih kurang 30 minit aja, ya. Okey, kita guna double boil, ya. Air dekat bawah, ya. Bakar lebih kurang 30 minit dengan suhu 160, ya. Okey, sementara menunggu kek masak, ya. Kita nak prepare untuk bahagian atas, ya. Ini bahan-bahan untuk bahagian atas kek, ya. Okey, masukkan gelatin dengan air sejuk tadi. Masukkan supaya dia nak larut, ya. Kacau, kacau, ya. Okey, sekarang kita nak masukkan cream cheese. Kita nak buat double boil, ya, nak masak atas api. Bahan ni guna double boil, gula, masak sehingga cream cheese cair, ya. Okey, bila cream cheese dah cair, masukkan gelatin tadi, ya. Masukkan gelatin ni, gelatin gaul sampai cair, dah seperti. Okey, bila gelatin dah cair, ya, dah terbaki dah semua. Okey, tutup api, ya. Okey, kemudian barulah kita campur kuning telur tadi, ya. Kuning telur. Gaul macam tu, ya. Okey. Okey, dah ketepikan dulu, ya. Okey, kemudian mixer
whipping cream tadi ya, hingga kembang ya. Okey. Okey, lapisan kita dah masak ya. Okey, tunggu sejuk baru kita letakkan lapisan ketiga ya. Lapisan pertama tadi cake sponge, ni chocolate cheese, lapisan ketiga cream cheese ya. Okey, bila dah sejuk ya kita punya kek tadi, masukkanlah lapisan cream cheese tadi ke atas sekali ya. Masukkan semua. Okey, kemudian sejukkan kembali dalam peti sejuk lebih kurang satu malam ya. Baru nanti cantik kita nak potong ya. Okey, selepas satu malam ya kita simpan. Sekarang kita nak keluarkan ya. Bismillah. Okey, sekarang masanya kita nak potong ya. Bismillah. Okey, so double cheesecake kita dah siap eh, dah siap untuk Ida untuk boleh makan lah ya. Double cheesecake eh, bawah ni chocolate cheesecake, atas tu cream cheese ya. So, terima kasih kerana menonton ya. Selamat mencuba. Jangan lupa subscribe, like, komen dan share. Bye.